Assalamualaikum, selamat pagi. Nah, sekarang nih di Malaysia PKPB ya bersyarat dan bolehlah nak ke taman jogging, tapi tak boleh beramai. Mesti ikut SOP 1 meter jarak. Dan apa lagi? Pakai mask, ha, ya. Pak itu sekarang pakai mask. Orang berdobi lama lah dekat taman ni, dah siap tak pun taman ni. Okey, kita tengok. Ha, cantik taman ni. Start finish. Rule and regulation. Apa dia kata? No kissing. Oh. This is the park responsibility. No music loud, no drinking, alcohol, no swimming in the ponds, no motorcycling, no braking, no drone, alamak. Oh no! Kita hias dengan cantik, lampu. Asiknya. Ada air terjun ya. Ada air terjun di bawah. Air lighting, LED lighting, kursi untuk berehat. Itu dia punya arca lambang burung ya, no drone lah ya. Sayang lah. Tengok lapang best drone ni. Tapi tak apa. Cuba lain kali. Itu dia arca. Tempat berteduh untuk orang bertai chi. Bolehlah berteduh di sini. Kalau hujan nanti itu club tadi ya, club Jet Hill. Jet Hill ada bomber. Jalan slow. Ini tempat mainan kanak-kanak gelongsong. Untuk anak-anak jadi pakai lantai selamat ya, lembut. Anak-anak bermain di sini tidaklah harmful ya, boleh mencederakan budak-budak kalau jatuh. Okey, tengok di atas. Luas juga track deh. Ini ada bahagian track. Okey. Lebur raya dia. Dia tak pagar. Mana boleh daripada public, daripada tepi jalan boleh naik. Cuma dia tak ada apa dog. Where are you going? You also jogging ah? Ha? Ada disediakan tempat parking. Tempat cycling pun boleh. Ini kanak-kanak cycling ni. Air terjun tadi. Air terjun. Asik.
Dia taman rekreasi Jade Hills, yang mana nama dia pun saya belum dapat lagi. Kita pergi ke depan sana, tengok bacaannya. Ini ada persimpangan di sini. Keluar pandan, okay, buka pandan, okay. Tengok tasik tu, ada ikan. Ikan mesti ramai peminat mancing. Harusnya akan tidak dibenarkan lah ya mancing itu. Okay, bagus untuk exercise. Bagus emas untuk berjalan-jalan kaki santai. Dah lama terperap di rumah kerana PKP. Bosan juga, boleh datang ke sini. Kata ni, tengok. Every step count. Yes, yes. I'm using my my band here, counting my steps. Dah lama tak berjalan. Sini di clubhouse pun tak dibenarkan fly drone ya. Kalau nak fly drone, nak ambil juga gambar, pandai-pandai lah. Tengok apa bomba tu buat sana tu. Luas eh. Kalau setakat 1,000 orang berjoging sini rasanya tak ada masalah. Atau buat kanak-kanak bermain petang. Opigami. O I Gami Park. Opigami Park by Jade Hills. Opigami Park. Opigami Park. Okay. Oh, pihak bumbu ni buat apa? Operasi pamai. Saya dah cover gitu. Video drone saya dah ambil. Sebelah tu yang baru dipanggil Jade Square, tapi belum ada peniaga-peniaga yang bermula. Sepatutnya dah bermula, tetapi tiba-tiba PKP, ramai yang tersangkut lah. Apa yang bulat-bulat ni, buah apa ni?
aku ingat tai kambing. Nah, yang bulat-bulat bawah ni. Buah pokok ni. Pokok ni banyak buah bulat-bulat. Kecil-kecil je. Okey. Apa yang nak beri ada? Bolehlah datang kemari. Jogging ke? Jalan ke? Dah 2 bulan terperap di rumah, tak boleh buat apa. Ke taman-taman rekreasi pun dilarang. Ni sekarang ni dah PKPB, bersyarat conditional movement control, membenarkan tidak kena ikut SOP lah, memakai mask. Dan burung kakak ni dia tak boleh tengok orang pakai baju hitam. Tengok orang pakai baju hitam dia mulalah dia kejar ni. Okey, sekian ya. Apa lagi di lain video. Jangan lupa subscribe, like and share. Sama-sama kita menyokong video sama kita. Sekian. Assalamualaikum.